mau di dekat jiran. Info ini. Pergaduhan di antara dua jiran berakhir tragedi apabila seorang daripadanya mau dipercayai ditetak di kawasan rumah Jalan Setiawan Beruas. Beruas, di sini, semalam, dalam kejadian pukul 5 petang itu, mangsa berusia 40-an ditetak dengan parang di kepala dan kaki oleh jirannya, iaitu lelaki berusia 40-an. Ketua Polis Daerah Manjung, Asisten Komisioner Noor Omar Sapi, berkata kejadian dipercayai bermula dengan pertengkaran di antara dua lelaki berkenaan yang berjiran kerana suspek didakwa menampal anak mangsa. Berlaku pertelingkahan di antara mereka. Suspek kemudian menetak mangsa dengan parang di kepala dan kaki. Motif sebenar kejadian itu masih dalam siasatan. Parang yang digunakan dalam kejadian itu juga sudah ditemui, katanya ketika dihubungi. Hari ini, Noor Omar berkata, suspek ditahan di rumahnya semalam untuk membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Suspek direman selama 7 hari sehingga Isnin depan, katanya.